بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wa htada bi hadihi wa stanna bi sunnati la Amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu Para pencinta Al-Quran dan Sunnah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada pagi ini 21.09 20.24 Kita dapat meneruskan pengajian kita dalam tafsir surah Al-Ma'idah Surah Al-Ma'idah surah yang kelima juzuk yang ke-6 Surah yang kelima juzuk yang ke-6 Ayat yang kita baca pada hari ini Ayat 33 dan 34 Biiznillah Ya Azza wa Jalla Di mana dalam ayat ini Allah Ta'ala nyatakan hukum Al-Hirabah Hirabah, Hirabah ni dia panggil rompok penyamun Rompokkan dan samun Secara bersenjata Terang-terangan Itu beza dengan curi Mencuri senyap-senyap Herobah ni dia lawa terang-terangan termasuk juga qutta' ut-tariq orang duk merompok duk samu orang yang di tengah jalan. Nah itu itu dalam dalam kumpulan dia. Dan juga orang yang melakukan kerusakan di atas muka bumi tak kira lah buat apa pun dia rompok ke dia mengganggu orang ke dia yang penting perbuatan yang jahat yang tidak baik yang menakut-nakutkan orang-orang ramai itu termasuk dalam yas'auna fil ardi fasada. Kemudian ayat yang kedua dalam siri ini Allah Taala nyatakan taubat mereka. Kalau dia bertaubat sebelum ditangkap. Kalau dia sudah sudah ditangkap baru taubat, apa hukum? Insya-Allah. Kita cuba rungkaikan dalam siri perbincangan kita pada pagi yang mulia ini insya-Allah jadi para jemaah sekalian itulah di antara uh, dia panggil perbincangan ayat yang kita akan baca hari ini iaitu ayat 33 dan ayat 34 dari surah Al-Maidah. Baik, bagi jemaah yang ada tafsir pimpinan Ar-Rahman edisi Jawi muka surah 206. Muka surah 206. Kita mula dengan baca ayat dulu baca ayat kemudian kita pergi ke huraiannya insyaallah a'udzu billahi minasyaitanirrajim innamajaza alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'un ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا فاعلموا أن الله غفور رحيم الله أكبر إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا هانيا Ha, ini bahas terjemahan bahasa lama ni hanya sahnya balasan orang-orang yang memerangi Allah dan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam Allah letak tajuk berak perang Allah dengan Rasul mana kalau kita kata perang sama kita nak tak berapa besar sangat tapi perang Allah dengan Rasul ni ada berani awak ha. serta melakukan bencana kerusakan di muka bumi dengan melakukan keganasan, merampas, merompok, membunuh orang di jalanan atau menakut-nakutkan orang masuk kau tu. Apa jadi puak ni? Apa hukumannya? Allah Taala sebut ayuqattalu au yusallabu ialah dengan dibalah bunuh kalau mereka membunuh dengan sengaja dengan tidak merampas ha, kita akan sebut nanti au yusallabu atau dipotong tangan dan kaki mereka dengan bersilang kalau mereka merampas saja dia rampas saja dia tak bunuh orang potong tangan potong kaki bersilang au yunfau minal ardi atau di luar negeri kalau mereka hanya mengganggu ketenteraman awam dia menakut-nakutkan orang kita halau dia untuk negeri lain penjara di sana zalika hmm. lahum khizyun fid dunya hukuman yang demikian itu adalah suatu kehinaan di dunia bagi mereka oh, tak ino apa mai putus tangan kaki ni <laughs> nah uh. walahum fil akhirati azabun azim dan di akhirat esok mereka beroleh azab seksa yang amat besar. Allahu akbar. Munasabatul ayat lima qablah. Munasabah ayat dengan ayat sebelumnya macam mana? Lamma zakarallahu taala fil ayatil ula dalam ayat yang lepas tengok. Allah Subhanahu taala nyatakan dalam ayat yang lepas taghliz ism Besarnya dosa membunuh orang tanpa hak bunuh saja-saja bunuh kerana dendam kerana hasad eh selalu kita dengar tanpa hak apa ada ke bunuh tanpa, bunuh dengan hak naam orang bunuh orang dengan sengaja maka kita boleh bunuh dia dengan hak itu yang maksudnya bunuh dengan hak uh, dia murtad suruh taubat tak mau boleh dibunuh itu dia panggil kesos hukum regdah hukuman mati jadi ini semua dia panggil bunuh dengan hak ha, kita kena ingat maka datangnya ayat ini atba'ahu bi bayani'l fasad Allah Ta'ala nyatakan di sini beberapa kerusakan jenayah yang juga membawa hukuman mati ha, dan ada juga jenayah yang tak sampai kepada mati macam tadilah yunfau minal arun dia halau keluar dari bumi Tak payah bunuh dia Ataupun cukup dengan kita potong tangan dengan kaki je Jadi hukuman dalam Islam ni Ada belaka Yang mati pun ada Yang tak mati pun ada Yang berat pun ada Yang agak ringan pun ada Tapi ada hukuman Jangan kata Islam Biar gitu ya Tak ada hukuman, tak ada undang-undang Kita kata itu orang tak mengaji Islam Orang tak mengaji ya Cakap merapu macam tu kalau orang mengaji dia tak cakap pelik-pelik lagu tu. Baik, itu terjemahan baru tu. Mari kita pergi ke itu munasabah. Terjemahan munasabah. Jadi munasabah dianya Allah Taala nak nyata di sini beberapa isu perkara-perkara uh, yang menyebabkan kematian ataupun undang-undang hudud, undang-undang hirabah dan undang-undang yang ada kaitan dengan segala keganasan di atas dunia ini baik Mari kita pergi pada tafsir pula inna majza'ul ladzina yuharibunallaha wa rasulahu sesungguhnya balasan kepada orang yang memerangi Allah dengan rasul ha, jadi sama ada dia perang Allah taala itu bil kufri wal udwan dia melakukan kekufuran dan permusuhan itu dia panggil perang dengan Allah dengan rasul wa Allah wa rasulahu ataupun mereka lawan Allah dengan rasul bil i'tida ala ahkamiddin dengan mengganggu uh, apa ini hukum-hukum agama sama juga orang kata haram dia kata halal yang halal diharamkan maka bila dia dia bila langgar hukum-hukum agama fayaf'alunal manhiyat ketika itu mereka akan melakukan perkara yang dilarang Ha Allah taklah larang, hak oh itulah dia buat. Wayatrukunal ma'murat dan mereka tinggalkan arahan Apa yang diarahkan dia tak buat, apa yang dilarang itu yang mereka lakukan ala wajil istikbari kerana sombong, kerah kepala, tak se dengar kata. Ha ini bahayanya. Sombong, kerah kepala, tak dengar kata. Ha jadi ulama tafsir kata apa? Kata Sa'id bin Jubair, arada bil muharabati lillahi wa rasuli. Maksud orang yang memerangi Allah Taala dengan Rasul ni pada zahirnya iaitu kufur, al-kufru ba'dal Islam. Kufur setelah mereka Islam. Ha. Dan juga kata muqatil syirik. Mana orang yang melakukan syirik terhadap Allah Azza wa Jalla maka itu dia panggil orang yang memerangi Allah dengan Rasul. Sebab Allah suruh kita tauhid Yang mungkin buat syirik tu kenapa? Ha. Nabi SAW ajar kepada manusia Supaya tauhid kepada Allah Yang akan mungkin buat benda karut tu kenapa? Maka itu dianggap sebagai Yuharibunallaha warasulah wa Ini satu dosa Yang cukup merbahaya Dan cukup menakutkan kita para jemaah sekalian Sebab dosa ini dikira apa? dikira sebagai memerangi Allah dengan Rasul. Kenapa? Sumya. Kenapa dinamakan orang ini, orang yang kufur, orang yang maksiat ni dinamakan al-muharibun Allah. Berperan dengan Allah Taala dengan Rasul. Lis. Ulama tafsir kata litahwili wat tashni'. Nak suruh nampak berat menakutkan mung ni bukan apa orang bukan apa yang tentera saja berperang dengan Allah dengan rasul ha wa bayanu khuturati hadhil jarimah nak menyatakan bahayanya bahayanya jenayah ini jadi siapa mereka perang dengan Allah satu lagi tanda tuan-tuan ada satu lagi dosa yang dekat ya dengan kita ada kepiah cutnya atas palau pun jadi ada songkok pun jadi ada jubah pun jadi makcik-makcik yang bertelekong pun jadi apa dia? mengambil riba nah, orang ni dekat terlibat dengan riba riba ni satu salah satu daripada dosa yang hampir sama dengan ayat Al-Hirabah tuan-tuan tanda dalam surah Al-Baqarah dalam surah Al-Baqarah ayat 279 wa illam yantahu fa'zanu biharbin min Allahi wa rasul. Orang yang tahu riba haram tapi mereka tetap mengambil riba maka mereka telah mengistihah perang min Allahi wa rasuli istihah perang dari Allah dengan Rasul. Di siapa nak kata Ibn Abbas siapa dia nak berperang dengan Allah dengan Rasul ajangnya berhenti daripada riba. Nah, jadi ayat ini dia panggil ayatul muharibin. Ayat orang yang berperang dengan Allah Taala dengan Rasul ni ayat yang cukup besar litahwili wat nak menyatakan bahayanya, buruknya, jahatnya, kejinya perbuatan orang yang melakukan syirik dan juga orang-orang yang makan riba, orang-orang yang melakukan maksiat terhadap Allah Azza wa Jalla dianggap sebagai memerangi Allah dengan Rasul. Allahu akbar. Masyaallah tabarakallah. Kita dengar apa rasa gerung Kau tak rasa gerung Rasa gerung nah, Jadi syarat dia Dalam tafsir Al-Munir dia kata Yustaratu fil muharibin salah satu syuruh nah, Syarat orang nak jadi perang dengan Allah Ta'ala ni Nak jadi perompak perampah ni, pengganah ni Ada tiga Tiga syarat Ayyakuna lahumul quwwatun wa syaukatun wa mana'ah Haa Orang ni orang ada kekuatan, ada senjata, ada geng, ada orang panggil ada yang penting ada kekuatan lah. Nak beza di antara pencuri. Biasa pencuri dia mari senyap-senyap, dia takut kita. Dia tengok orang dia lari. Ni dak? Ha, kita kena lari dia. Wa an ya'tadu 'alal marati bisilah. Orang lalu dia ambil lontar dengan, dengan, dengan senjata ke lontar dengan batu ke dengan kayu ke itu dia panggil al-muharib hirabah pengganas syarat yang kedua ay yakuna qat'u tariq fi daril islam ha. syarat yang kedua dia kata berlakunya perbuatan ini dalam negara islam dalam negara islam mana negara orang, -orang duduk molek-molek amam-amam memang duduk kacau sini buat apa Syarat yang ketiga ay yakunal mal muja yakhuzul mal mujaharatan. Dia ambil harta tu secara terang-terangan. Merompoklah merompok. Menyamun kata orang, samun. Fa in akhadhu khufyatan fa huwa Kalau dia ambil senyap-senyap itu pencuri. Hukum yang mencuri lain. Hukum yang hirabah lain. Ha, baiklah. Itu satu. Yang kedua tanda ni pelajar. Yang kedua wayas auna fil ardi fasada. Ah wayas auna fil ardi fasada dan juga mereka melakukan kerosakan di muka bumi macam-macam lah kerosakan tadi. Termasuk hak tadi pun mengganas, merampah, merompak. Dan dia kata yusariuna fi amalil ma'asi mereka melakukan amal maksiat semua pelaku-pelaku maksiat dianggap sebagai makhluk perusak di atas muka bumi sama ada menakut-nakutkan orang mukmin ataupun menyekat jalan mereka ataupun merampas harta benda mereka atau mencabuli kehormatan mereka tengok anak, -anak perempuan orang pergi ambil bini orang pergi rampas ini termasuk lah Ibnu Jari kata, Ibnu Jari di tabari dia kata, al-fasad di sini al-qatlu wazina wassariqah. Bunuh orang, zina, mencuri, merompak. Ha. Jadi ada lagi ulama lain kata, al-ma'asi, segala maksiat, maka itu dikira fasad fil ardi. Sebagaimana kata Ibnu Abbas. Allahu akbar. Siapa lagi kata mai kita kumpul-kumpul berapa ada jadi ini di lah di antara senarai-senarai yang mudah kita faham maknanya yas'auna fil ardi fasada membuat kerusakan di muka bumi itu macam-macam jenis menakut-nakutkan orang mengganggu orang uh, ambil barang orang buat maksiat itu termasuk dalam semua perkara yang diharamkan oleh Allah azza wajalla Nila ni ni ada jenis bahasa jenis jenis apa ni main motor menakut-nakut ke pres motor perang ke perang mari ni dak ganggu jalan raya buat jam orang panggil duk menerak atas motor ini fasal fil ard termasuk juga dalam kerusakan atau muka bumi dia bukan sekak rusak orang rusak dia nak mati main melompat atas motor lagu ni jangan main jangan duk lock budak-budak lagu ni maka apakah hukum-hukum hukuman mereka apakah hukum mereka kita nak tengok pada hukum ya. Hmm. Hukum dia nya yang pertama <Suluh> ay yuqtalu. Ay yuqtalu tengok. Ay yuqtalu iaitu hendaklah dibalah dengan bunuh kalau mereka membunuh sahaja dengan tidak merampas. Nah, jadi yang hukum pertama bunuh. Yang kedua au yusallabu au yusallabu ataupun dipalang. Dipalang kalau mereka membunuh dan merampas. Dia rapah duit du, apa ni harta dia bunuh kawan tu. Kita kita palang dia. Jadi palang ni bila? Palang ni selepas dibunuh dulu ke kita palang dulu baru kita pancung kepala dia. Ha. Jadi ada ulama katakan setelah dibunuh mana pancung dulu baru kita palang boleh dua hari orang lalu tengok oh dah sak yo pala tak ada dah tubuh tubuh tergantung tengah pada kita palang ni kita tak gantung dalam penjara sebenarnya gantung disimpan jalan tempat orang, orang lalu lalang supaya orang tengok ai yuzaul janazatu masydudin ala khasyabatin kita letak mayat dia tu atas kayu di cabang tiga, di tiga, biar orang lalu tengok, oh, kenapa dia ni? Ni, hak ropok kedah baru ni ni. Nah, lah Orang rapah di apa ni bank baru ni, Orang pok kedah mah baru ni. Ha, jadi hak orang, orang, oh jangan buat weh. Jangan buat weh, bahaya ni. Jadi ini dia panggil bahaya. Sebab, bila kita, bila orang tu tahu tengok bahaya, dia pun berani buat tak buat? Tak berani lah. Ya. Yang ketiga au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf. Atau dipotong tangan dan kaki mereka dengan bersilang. Kaki kanan, tangan kiri. Tangan kanan contohnya kaki kiri. Kalau mereka merampas saja, dia rampas saja dia tak bunuh orang, potong tangan kaki. Eh, kan undang-undang mencuri potong tangan saja, itu mencuri sariqah senyak-senyak. Ini hirabah, ini serang orang ni makhluk perosak ni jadi kita kena buat berat sikit ha, tangan dengan kaki dua-dua aitu qatta'u aydihumul yumna dipotong tangan kanan dia dan kaki kiri min mafsil kaf kerak sini tangan kerak di pergelar tangan ni kaki kerak di apa dia panggil buku lali tu lah ha. Allahul Musta'an berapa dah kita? Au yunfau minal ardi Ataupun dibuang negeri Dihalau keluar daripada negeri Kalau mereka hanya mengganggu Ketenteraman awam Hamak ah, gitu ya Ada ulama kata Dak. Dibuang negeri Pemerintah sana ambil dia letak dalam penjara pula oh, Kalau kalau buang negeri saja Dia buat kacar pula Kita kena ada juga hukuman takzir kena sambung hukuman dia letak buat negeri dia duduk, duduk dalam penjara biar dia dia duduk tempat dia terasing dia tak kenal orang ha duduk sengih-sengih situ ha orang-orang dalam penjara apa tengok mu ni oh berani dengan anak orang ni ha ini dia panggil empat hukum ha, empat hukum Zalikalhum khizyum fid dunya ini adalah hukuman yang demikian itu adalah suatu kehinaan di dunia bagi mereka atas dunia dulu atas dunia dulu apa ha. Allahu Akbar jadi kenapa termasuk dalam hukuman pak ni yunfau minal audi dihalau keluar daripada bumi daripada kampung kata di para ulama psikologi dia kata li anna mufarakatal awtan amrun syakun ala nufus Berpisah dengan keluarga ni satu benda yang berat kat atas jiwa. Jiwa ke okay, baik-baiklah jiwa lagu ni berat apa bagi dia. Ha. Dia, jadi kata Ibnu Jarir wa aulal aqwal pendapat yang kuatnya yang bagi dia nafihu min baladin wa habsuhu fi sijni fi al balad alladhi nufiya ilai. Mana kita halau dia keluar bagi tahu ke polis sana dia ni penjahat ambil sumbat dalam penjara di sana. Ha. Hatta tazhara taubatuhu sehingga dia telah menzahirkan taubat dia dia kata tak nak dah dia taubat sungguh-sungguh dah ha jadi ada juga pandang yang kedua kata qila makna annafyu minal ardi pakai boleh dalam penjara sajalah sebab orang yang duduk dalam penjara ni sempit dunia dia nak pergi mana duduk dalam berapa kaki mungkin dalam empat kaki gitu ya tu ya dunia dia ha, jadi itu pandangan kedua lah tapi ini pandangan Al-Wahidi Ibnu Jari kata dah penjara sungguh halau keluar daripada bumi kemudian hantar ke penjara itu yang patutnya baiklah sedikit perbincangan ulama tentang au au dari mana au ni au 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 ni atau atau ni memberi makna apa ha, dia ada dua dalam bahasa Arab ni. Ikhtalafa ahlul ilmi fi makna au. Ulama berbeza pandangan tentang makna au di sini dengan makna atau. Allati takarrarat yang Allah Taala ulang dalam ayat ini berapa kali? Atau au yuqatalu atau yusallabu au tuqatta'a aidiihim au yunfa min. Tiga kali ulang atau di sini. Atau kepada empat perkara. Ada ulama kata litakhir atau ni boleh pilih. Ah ha, boleh pilih. Mananya imam pilih apa yang dia nak. Nak bunuh boleh. Nak potong tangan kaki saja boleh. Nak palang boleh, nak halau negeri pun boleh. Ini satu pandangan. Ha, jadi ada pandangan yang kedua kata dak aulit tanwi' atau ini untuk pelbagai jenis jenayah. Ah ha pelbagai jenis jenawa, jenawa, jenayah jinawah jinayah sebab tadilah dalam terjemahan ni tuan syekh kita tuan syekh pimpinan rahmat dia dia bagi dia dia bagi kategori dah dia bagi kategori dah hak ni lagu ni hak ni lagu ni hak ni lagu ni ha, jen, maka au di sini dengan makna bukan pilihan tapi ditenui dia panggil undang-undang pelbagai hukum berdasarkan kepada jenayah yang dia buat berdasarkan kepada jenayah yang dia buat tadi kita dah sebut dia kata al-uqubatu dunyawiyah empat uqubah tadi ni empat at-taqtilu haddan kita bunuh saja tak payah salib kalau dia bunuh orang saja satu al-qatlu ma'assal bunuh dengan salib kalau dia bunuh orang tua dia diambil harta kalau dia kalau dia bunuh, dia ambil harta saja dia tak bunuh apa dia maka tangan kaki dia di dia dia peni di dipotong silang halau keluar daripada bumi kalau dia tak bunuh dia tak ambil harta dia cuma mengacau uh, menakut-nakutkan orang ha ini dia panggil au di sini dengan mana at-tanwi mengikut kategori dosa ataupun jinayah yang dia buat nah, jelaslah situ insyaallah dan jelah di sini uh, yang pentingnya salib itu dipalang itu bila bila dipalang ia setelah berlakunya pembunuhan. Tidak kata kita palang di atas mari kita pakak panah dia apa gitu. bunuh dulu baru pergi gantung. Allahul musta'an. Kita minta selamatlah. Kita anak-anak kita, keluarga kita, orang kita sayang ini semua ni daripada terjebak dengan jenayah-jenayah pengganah seperti ini na'udzubillah Allahu Akbar baiklah walahum fil akhirati azabun azim walahum fil akhirati azabun azim dan bagi mereka di akhirat kelak beroleh azab seksa yang amat besar dunia tadi ada empat seksaan yang di akhirat esok neraka kalau dia tidak bertobat Allahu Akbar Jadi jangan duk berani-berani lah Tak usah duk buat benda karut marut lah Bahaya kita ni para jemaah sekalian Kalau itu yang kita buat Baik uh, Kita berpindah kepada ayat yang ke-34 Tentang Taubat Al-Muharibin Taubat Al-Mufsidina Fil-Ar Orang-orang yang melakukan keganah Sehatan muka bom ini Kalau dia taubat lagu mana Terima atau tak terima kau dia tobat tak tobat pun kena pancung, kena kena solik, kena apa ni? Kena kena gantung belaka ataupun apa. Ha, nah, mari kita baca ayat 34. Illa al tabu min qabli an taqdiru alayhim fa'alamu fa'lamu annallaha ghafurur rahim Allahu akbar Kecuali orang-orang yang orang-orang yang bertaubat sebelum kamu dapat menangkapnya. Ah, jadi lepas pada dia buat benda tak baik dia buat benda maksiat dia buat jahat dia pun insah dia pergi taubat jadi dia taubat sebelum ditangkap macam mana min qabli an taqdiru alihim sebelum kamu tangkap mereka ha. fa'lamu mereka terlepas dari hukuman itu fa'lamu fa anna allaha rahim maka ketahuilah bahawasnya Allah amat pengampun lagi amat mengasihani jadi bila dia berhenti dia taubat sungguh-sungguh dah, gangster-gangster ni kita panggil gangster pengganah-pengganah dia taubat, macam mana hukum? Apakah hukum dia? Allah kata, "Illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim." Orang yang taubat sebelum kamu dapat tangkap. Fa'lamu anna Allah ghafurur rahim, ay fa'lamu ayyuhal mu'minun, anallaha ta'ala ghairu mu'akhidhin man taba minhum bizunubi Allah ta'ala tidak lagi ambil tindakan ke atas mereka yang telah bertaubat daripada dosa-dosanya walakinnahu yasturuha Allah ta'ala tutup wayatajawazu 'anil mu'akhadati Allah ta'ala lepaskan daripada mengambil tindakan ke atas mereka di dunia dan di akhirat fayusqitu 'anhu maka gugurlah hukuman-hukuman tadi Itulah sifat Allah Ta'ala Rahim Memaafkan hamba dia Dan menghilangkan dosa-dosa Adakah lepas begitu saja Ataupun Masih lagi terikat dengan beberapa Akta dan undang-undang lain Yang berkaitan ha, Ini kita ini penting ni Kalau tidak oh, Sudah-sudah mengenak -sudah dia bagi taubat apa jadi ha, Dalam Al-Munir dia kata apa? Summa istasna ta Allah Taala min al iqab at taibin. Allah Taala kecualikan illa alladzina tabu. Istisna di sini macam mana? Ai annaman taba qabla an yaqa fi qabdatis sultah. Siapa dia taubat sebelum ditangkap? Siapa dia taubat sebelum ditangkap? Ha. Au qabla an yatamakkan al hakim mana pihak pemerintah, polis baru duduk musyarak, duduk, duduk intip nak imbus ni, nak buat op op dia panggil op ni. Op Hirabah ni. Ha. Op Hirabah ni baru tengah duduk musyarak, puak dia tobat dah, tak ada dah. Duduk masjid dah. Ha, guna jadi? Fayaskutu anhu al-iqab maka hilanglah daripada kesalahan mereka iza kanatit taubatu sadiqatun kalau dia taubat sungguh tapi bukan taubat. Orang yang panggil taubat terak. Ana ada sebutkan kepada jemaah dulu, taubat tu ada banyak kategori. Taubat yang betul-betul dia panggil taubatan nasuha. Ah, ha, ni taubat sengoti. Dengan syarat-syarat dengan rukun taubat. Yang kedua taubat ulu golok. Dia taubat depan orang ya, lepas tu dalam hati nak buat pula. itu dia panggil taubat ulu golok. Yang ketiga hak baru ni dia panggil taubat terak. Bila kena tangkap, cik, saya insah dah cik. Saya tobak dah maaf lah. Kita kata no. Ha, jadi apa jadi? Apa jadi dengan orang ni, dia tobak. Tapi tapi dia sudah buat benda yang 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 karut tadi. Ha, macam nak buat macam mana? Maka di sini ulama fiqh berbahas dia kata wahazihi taubatu Taubat ini menggugurkan hak Allah Ta'ala iaitu had. Menggugurkan hak Allah Ta'ala iaitu had. Had hudud maknanya. Amma hukukul ibad. Ada pun hak orang. Hak orang. Contohnya dia bunuh dah. Okay. Dia bunuh dah tuan-tuan. Tuan, tuan, tuan Dia rampah kita. Lepas dia pergi Lepas? No. Amma ibad min al qisas wa al amwal fatabqa Dia bunuh, bunuh Kerajaan terpaksa kena bunuh Dia bunuh balas, dia panggil qisas Kena bunuh Au wa al amwal Harta yang dia ambil, hantar balik semua Berapa berapa barang kamu ambil atas rumah tu Dia ambil barang kemah lah, dia ambil duit lah Dia ambil tu alat-alat, hantar balik Oh kalau tidak senih perompak Sudah-sudah merompak Sengih duk mekah Tawabak dah harta orang kan Dalam juta-juta dalam akaun No ha, Ini Dia panggil pihak bank Kena bekukan harta dia Wa lil awliya fil mutalabati Jadi wali yudam Mereka mempunyai hak untuk Menuntut kesas Balah bunuh kepada si pembunuh tadi walaupun dia sudah taubat. Naam. Mereka berhak untuk minta balik harta benda mereka yang telah dirompak, yang telah disamun. Ha. Maknanya apa ni? Wala tasihhu taubah tak sah taubat kecuali dengan hantar balik harta yang dirampas yang dirompak hantar balik budaya wa in afahul hakim min haqqi mali kalau hakim kata bebas berlaku dia maka kerajaan kena bayar kepada tuan harta tu dengan duit daripada baitul mal min khizanatid daulah habis lagi maknanya kita jangan salah faham oh ni orang-orang jahat ni kalau dia tobat beres lah lepas lah no masih lagi ada tanggungjawab hukukul ibad tubna alal musyahah hak Allah apa ni hak amba ni dibina di atas musyahah dipanggil di atas uh, kesusahan tapi hukuk Allah dibina al musamaha hak Allah dibina atas toleransi lebih ringan maknanya kalau orang ni -orang, orang curi tapi sudah dimaafkan sebelum sampai ke pemerintah itu boleh ha, tapi kalau sudah sampai ke pemerintah wa amma waman taba ba'dal qudrati alayhi lepas kena tangkap dia taubat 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 teraklah ni Fazahirul ayat anna taubat la tanfa Maka zahir ayat ini menunjukkan bahawa taubat itu tidak bermanfaat wa tuqamul hudud alaih tetap dilaksanakan undang-undang hudud undang-undang jenayah ke atas dia Allahu akbar ha. amma ad sharab, orang yang minum arak penzina-penzina surak pencuri-pencuri salahnya ida tabu wa aslahu jadi apabila mereka betul-betul taubat dan mereka telah membaikkan diri mereka sebelum ditangkap sebelum diangkat kepada imam maka boleh dimaafkan ha, tapi harta orang kena hantar balik orang mencuri itu hantar balik wey. ha. Jadi kalau dia kata dia taubat dah tapi masih lagi buat benda jahat tu jawab je itu taubat gulu golok غير مقبول tidak diterima Habislah kita sesalah kita Jadi kesimpulan daripada ayat ini para jemaah sekalian Hukum fiqhul hayah Dikata ayat muharib ini terbagi kepada dua Hukum di dunia Sama ada bunuh Palang, salib Potong kaki dengan tangan secara khilaf Secara silang Ataupun dihala keluar daripada bumi Ataupun dipenjarakan itu dia panggil hukum di dunia ada pun di akhirat ber, tep, apa ini, terserahlah kepada Allah Azza wa Jalla sebagaimana Allah Ta'ala kendaki dalam pasal satu ulama berbeza tentang hudud ni, hudud yang kita dah jatuhkan hukuman kata orang ni, orang jahat ni dia panggil hudud itu zawajir au jawabir ha, dia katanya al hudud zawajir au jawabir hudud ni mencegah dan juga menyekat serta menghapuskan maka majoriti ulama kata al hudud zawajir wa jawabir hudud ni dua-dua sekali menyekat daripada orang lain buat benda tak baik dan juga jawabir mengawal panggil uh, menutup kesalahan-kesalahan yang lepas mana dalil uh, dalilnya hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Ubadah Ubadah bin samit radhiyallahu anhu Ketika Nabi kita buat ikat setia dengan para sahabat, jangan mencuri, jangan berzina, jangan bunuh orang, Nabi kata apa? Man asaba min al-ma'asi syai'an. Siapa dia terjebak dengan maksiat ni? Dia terjebak dengan bunuh orang ke? Dia terjebak dengan zina ke? Dia terjebak dengan minum arak ke? Dia sampai terjebak dengan dosa. Kemudian dia ditangkap. Fa'uqiba Dia telah dijatuhkan hukuman hudud di atas dunia fahuwa kafaratullah maka itu kafarah bagi dia tak ada lagi dosa di akhirat jadi dua kali tak ada di tu dia panggil jawabir zawajir dua-dua sekali wa man asaba syai'an min zalik siapa dia terkena dosa fasatah Allah Taala tutup rahsia dia tak tak dapat tidak ditangkap orang apa tak tahu tahu sebelah kita di masjid dia tahu dah ini kakak ni kaki ni kaki arok, kaki bunuh orang dulu ni kaki zina tapi sekarang ni dak dah nak kata apa ha maka nabi kata fa'amruhu amruhu ila Allah kita segahlah urusan dia kepada Allah insyaa afa anhu kalau Allah taala nama ahli akhirat itu hak dia wa insyaa azabahu ataupun Allah taala azabkan dia barulah dia bawa ke syurga kita kata hadis ini hadis ini rawahu muslim dalam sahih dia mana hadis sahih sesalah kita Yang penting para jemaah sekalian uh, Al-Hudud al Mengikut majoriti ulama Zawajir Tulis itu Zawajir wa jawabir Zawajir wa jawabir Maknanya mencegah dan menghapuskan Itu undang-undang Islam Ada pun orang yang kena hukuman sivil Tidak otomatik Dia punya zawabir Dia kena tobat sendiri Sebab bukan undang-undang Allah itu bezanya ruginya orang yang kena hudud Dengan orang yang tak kena hudud Sangat besar perbezaan Orang yang kena hudud Fahwa kafarah Orang yang tak kena hudud Kalau dia taubat, taubat Kalau tak taubat, saja Baiklah Tamatlah cara ringkas perbincangan kita pada pagi ini Alhamdulillah Al-an nantaqil ila khams fawaid Sekarang ini kita berpindah kepada Mencari lima faedah mencari lima faedah daripada ayat 33 dan 34 yang kita baca hari ini yang pertama innamajaza'ul ladzina yuharibunallaha wa rasulahu balasan orang yang memerangi Allah dengan Rasul melakukan kerusakan yang kebom ini jawab dia nya izamu jarimati besarnya jinayah orang yang memerangi Allah dengan Rasul sebab Oh lah, berlawan dengan Allah Ta'ala bukannya main-main. Sebab itulah Allah Ta'ala nak besarkan dosa-dosa yang disebut di sini. Dosa memerangi Allah Ta'ala dengan membuat syirik. Buat maksiat. makan riba. Dan banyak lagi undang-undang yang berkaitan. Semua itu orang yang memerangi dengan Allah Azza wa Jalla. Maka besarlah dosa dia. Fa'inna izamal uqubah. Bersambung besarnya undang apa ni uqubah <coughs> hukuman dengan besarnya jarimah fa inna izamal uqubah yadullu ala izamil jarimah Allahu akbar baiklah itu satu yang pertama yang kedua yang kedua Allah Taala sebut lagi dalam ayat yang sama empat undang <tuh> empat undang-undang ini perlu dilaksanakan tadi kita dah bincang sama ada secara takhir maka majoriti ulama kata bukan takhir at-tanwi' tanwi' itu mana pelbagai pelbagai tengok kategori jenayah yang mereka buat tengok kategori jenayah yang mereka buat maka ayat ini yaqtadi wujuba iqabil muharibin bima zakarallahu fiha wajib Pihak pemerintah laksanakan undang-undang ke atas pen, penjenayah ini mengikut apa yang telah Allah Taala sebut tadi uh, bukan pilihan suka-suka ya. Ai dia ni gagah we aku. Kita palang, kita bunuh, kita palang. Lah. Kena tengok jenayah yang dia buat. walaupun kita ialah sakit hati wey, Tengok orang kena ni, siapa tak sakit hati tapi hakim qadi mesti telus mengikut yang ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla jangan buat ikut perasaan jangan buat ikut perasaan jangan buat tak tukalu kata orang ah jangan ikut perasaan tak tukalu no undang-undang Allah Taala ditetapkan bukan awak yang pandai-pandai sendiri maka di sinilah Allah Taala sebut uh, supaya kita semua membersihkan bumi ini daripada kerusakan pakak buat pakak buat yang baik-baik yang ketiga Yang ketiga Zalika lahum khizum fi dunya Walahum fil akhirati azabun azim ha. Jadi orang yang Mimma tufiduhul ayah Anakut ta'at tariq, Perompok-perompok Penyamun-penyamun ni Sebab dia banyak kerja Dia nak rompok tu dia menakutkan orang Lepas tu dia rampah harta orang Lepas tu jadi banyak dia punya dia punya kerja mencuri ni lain sikit senyap-senyap. Dia takut orang, tapi hok perapok ni orang takut dia. Nak kata apa? Maka ayat ini apa ni? Ayat ini memberi faedah bahawa Kota atari tariq penyamun-penyamun perompak-perompak itu dia dia bainal uqubati fid dunya wal akhirah. Dua-dua dia kena. Di akhirat kena, di dunia pun dia kan itu Allah Taala sebut zalikalahum khizyun fid dunya walahum fil akhirati azabun azim diulang dua kali. Ah cuma macam mana kita nak faham dengan ayat kita tadi? Ayat kita tadi menyatakan bahawa orang yang sudah dikenakan hudud maka fahwa kafaratullah. Kita kata wallahu alam Allah Taala yang Maha mengetahui. Yang pentingnya ayat ini tahdid wa tashdid nak menguat bahawa mu ni bukan sekat di dunia kamu akan diazab di akhirat esok kena lagi wallahu alam tetapi dari sudut pendetailan kita balik kepada kategori balik kepada keampunan Allah azza wajalla balik kepada kafarah itu hak Allah mudah-mudahan Allah taala maafkan Allah taala permudahkan segala urusan mereka di dunia dan selesai di akhirat insyaallah ha baiklah kita berpindah kepada yang keempat min qabli an ya eh, qabli an taqdiru alaihim illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim siapa dia taubat sebelum ditangkap ai eh, an haula al mujrimin sebuah buah penjahat tu walaupun besar jenayah dia tapi kalau dia taubat sebelum ditangkap maka gugur daripada mereka had al-hudud tetapi masih lagi tanggungjawab dia kena ada kalau kesos kesos harta dirampas hantar balik nah, itu dia panggil segala kerosakan yang dia buat, kena pampasan dia panggil hukuk ul-ibad tu bina alal musyaha makna hak orang, orang dibina di atas dasar tidak boleh lepas gitu saja ini hak orang, orang tapi hak Allah Taala boleh gugur dengan taubat nasuha. Ha, itu perbezaan di antaranya. Maka uh, jadi bezalah undang-undang sebelum ditangkap dengan selepas ditangkap sebab apa? Ha, sebab apa? Dia kata sebab Allah nak menggalakkan manusia ni secara secara naluri dipanggil fitrah yang masih lagi ada dalam jiwa dia dianggap sebagai kejenayah yang dia buat tu tu dirasuk oleh syaitan dihasuk oleh syaitan sekarang ni dia insah dia dia taubat dia boleh itu dia panggil satu benda yang besar dalam hidup kita ni kita kena ingat Taubatlah secara baik sebelum kamu ditobat dengan belenggu dengan rantai dengan tali dengan apa ni dengan pancung dan sebagainya hmm. cuma beza di antara Uh, kata di dalam, dalam kitab Al-Mausu'ah Al-Fiqhiyah La khilafa bainal al-fuqaha tidak ada beza pandangan ulama' mereka An haddaqut ta'at tariq perompok-perompok itu dia punya hudud dia gugur dengan taubat kalau betul-betul mereka taubat sebelum ditangkap Amma baqiyatul hudud ada hudud lain hudud lain Mazhab Hanafi, Syafi'i, Hanbali Tazkutu bi taubati awdan Taubat gugur juga Syaratnya sebelum diangkat kepada pemerintah nah, Jadi sebelum di pemerintah Kalau sudah diangkat kepada pemerintah Sudah di, dibawa ke muka pengadilan Maka tak ada lagi lah taubat Dan wala macam mana pun Yang sudah taubat pun Gharamah Denda Pampasan Ganti rugi Tetap berjalan kalau tidak nyanyalah. Kamu orang tu dah lah dikawal tu kena zalim. Ai kita lepas gitu saja. lah. Jadi pagi ni minta minta maaf Para jemaah sekalian kena berhati-hati sikit ini undang-undang syariat. Dia kebetulan semalam khutbah semalam pun pihak Jabat agama keluarkan tajuk khutbah wajib melaksanakan syariat Islam. Wajib melaksanakan syariat Islam. Maka kita mengatakan Allah Subhanahu Taala perwajikan ke atas pemimpin umat Islam supaya melaksanakan tugas baiklah jadi kesimpulan daripada apa yang kita baca di sini daripada ayat-ayat yang kita baca ini menunjukkan bahawa undang-undang Islam, undang-undang syariah Islam ini salihatun likulli zaman wa makan sesuai dilaksanakan semua tempat semua masa jangan kata ini hanya khas untuk zaman unta, zaman naik donki, zaman Nabi SAW no kita kata sampai ke hari kiamat. Ada buku yang ditulis oleh Syekh Asqar, al As syariatul Ilahiyah la al-qawanin al-wad'iyah. Wajib melaksanakan syariat Islam bukan melaksanakan undang-undang yang dicipta oleh orang kafir, lok rek, lok kromo, macam-macam lok yang ada atas dunia ni. Yang penting mesti kita laksanakan mesti kita jalankan undang-undang di atas dunia ini mengikut apa yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla kalau tidak kita tak dapat pahala yang dijanjikan oleh Allah al-hudud zawajir wa jawabir jadi kalau kita laksanakan undang-undang hudud kita tengok dalam negara laksanakan undang-undang hudud nampak keadilan tu nampak ketenangan tu ada di situ tapi bila undang-undang hudud tidak dibuat maka berlakulah kepincangan yang besar Allahul Musta'an Allah Ta'ala lah bantu kita dalam melaksanakan undang-undang yang baik ini untuk mencari keamanan di dunia dan keselamatan di akhirat insya Allah. tamaklah lima faedah yang seterusnya insya Allah kita masuk dalam siri yang akan datang dalam ayat 35 dan selepasnya biiznillahi azza subhanakallahumma wa bihamdika اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين